Sebagai bukti sokongan anda yang dihormati, jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share video ini. Terima kasih. Assalamualaikum guys, welcome to Haris Christian Channel. Permohonan i-SINAR bermula pertengahan Disember 2020. Ahli KWSP yang memenuhi kriteria kelayakan boleh memohon program i-SINAR bermula pertengahan Disember ini. KWSP dalam satu kenyataan hari ini berkata, pembayaran pertama akan bermula sebulan selepas permohonan diluluskan. KWSP akan mengumumkan perincian i-SINAR pada Rabu 2 Disember 2020. Perincian ini merangkumi kriteria kelayakan ahli yang pendapatannya terkesan termasuk mereka yang kehilangan pekerjaan atau mengalami pengurangan gaji. Terdahulu, Tengku Zafrul mengumumkan program i-SINAR diperluaskan dan jumlah pengeluaran maksimum meningkat kepada RM10,000 bagi mereka yang mempunyai RM90,000 dan ke bawah dalam akaun satu. Sebelum ini diumumkan, ahli boleh membuat pengeluaran sehingga RM60,000 sehingga mempunyai baki simpanan lebih daripada RM90,000 dalam akaun satu. Cara memohon i-SINAR adalah melalui dua kaedah berikut. Pertama, secara dalam talian. Dan keduanya, ialah hadir di mana-mana pejabat KWSP. Dokumen yang diperlukan untuk memohon i-SINAR KWSP pula ialah bukti kehilangan pekerjaan, notis cuti tanpa gaji, potongan gaji atau allowance atau OT dan bukti pengurangan pendapatan jika bekerja sendiri. Semoga perkongsian ini akan memberi manfaat kepada anda dan jangan lupa untuk subscribe, like dan share video ini kerana subscribe itu percuma ya. Terima kasih.